Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu jalla an syabih wal mathil wal kufi wal nadhir. اللهم صل وسلم وبارك على إمامنا وقدوتنا ومعلمنا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثة. Alhamdulillah, pertamanya kita rafa'kan segala puji syukur kepada Allah Azza wa Jalla di atas segala karunia dan nikmat-Nya dapat kita bersama dalam majlis ilmu pada pagi ini bermudahan bermanfaat. Dalam tajuk yang untuk didiskusikan pada pagi ini, seperti mana Tuan Pengerusi Majlis Al-Akh Barakallahu Fiqh, tajuk yang diberi adalah Kaifa nafhamud din, bagaimana untuk kita memahami agama ini. Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam Al-Quran dalam surah Al-Mulk, surah yang ke-67 ayat yang ke-10. Ketika mana ahli-ahli neraka mereka mengatakan dan mengeluh, qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Surah Al-Mulk, surah 67 ayat yang ke-10. Calon-calon api neraka mereka bertanya ataupun mereka mengeluh kepada Allah Azza wa Jalla. Qalu, yakni mereka berkata, siapa mereka itu? Penghuni neraka mengatakan, kalaulah di dunia ini mereka dahulu kata law kunna nasma', kalaulah dulu di dunia ini kami mendengar, yakni menggunakan panca indera ini untuk memahami bagaimana agama, atau na'qil, ataupun kami menggunakan akal ini untuk kami memahami agama ini, maka fi ashabis sa'ir, tidaklah kami hari ini menjadi calon api neraka sa'ir, kata mereka. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam ayat yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala memberikan amaran yang tegas bahawasanya jika mana manusia itu tersalah menggunakan panca inderanya, yakni telinga dan akal, ini di antara sebab musabab manusia itu akan dihumban ke dalam neraka Jahannam sa'ir. Jadi mudah-mudahan dengan program-program seperti ini kita memastikan bahawa kita menggunakan telinga dan akal kita untuk memahami agama ini. Begitu firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf, surah ke-7 ayat 179. Bagi siapa yang tidak hafal dibuka Al-Quran. Tetapi yang siapa yang tidak hafal maknanya sudah tidak buka, maknanya sudah hafal kan? Kita positive thinking saja. Kita harus berzahid banyak hafal. Surah apa tuan-tuan? Surah Al-A'raf, surah ke-7 kalau saya. Surah ke-7 ayat 179. Allah memberitahu, walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Allah mengatakan sesungguhnya kami penuhkan neraka api Jahannam itu dengan apa tuan-tuan? Dengan golongan jin dan ins, manusia. Kenapa mereka ini menjadi bahan api neraka? Kata Allah, lahum qulub, kata Allah, mereka kami berikan jantung dan hati ataupun pemikiran, la yafqahuna biha, mereka tidak menggunakan panca indera ini untuk faqih, untuk memahami apa? Agama ini. Allah berikan manusia akal fikiran, la yafqahuna biha, mereka tidak menggunakan panca indera ini, dan dengan sebab itu mereka dihumban dalam neraka Jahannam. Walahum a'yun, dan Allah berikan mata kepada mereka.
la yubsiruna biha, mereka tidak menggunakan mata untuk bagaimana memahami agama. Walahum adhan la yasma'una biha, dan mereka dibekalkan telinga. Sekali lagi Allah mention telinga. Jadi dalam surah 67 juga Allah mentionkan telinga. Mereka tidak menggunakan telinga mereka. Kata Allah apa? Apa kata Allah? Apa kata Allah? Ulaika kal an'am. Apa itu? Mereka seperti binatang, even worse, mungkin lebih teruk daripada binatang. Ya? Jadi hadirin mukminin dari Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita menggunakan panca indera ini dengan betul, untuk merealisasikan kehidupan ini. Allah Subhanahu wa taala memberi tujuan manusia ini dicipta, yang mana ayat yang sangat masyhur di dalam surah Al-Dhariyat, surah 51 ayat yang ke-56. Surah Al-Dhariyat, surah 51 ayat ke-56. Saya yakin semua sudah hafal. Apa kata Allah? Wa ma khalaqtu jin wal ins illa liya'budun. Betul kan, saya semua sudah hafal. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala ini menciptakan manusia dan jin melainkan untuk apa? Untuk beribadah kepada Allah. Baik. Untuk merealisasikan bagaimana pengibadatan ini, Allah Subhanahu wa taala memberitakan kepada kita di dalam surah Al-Baqarah, yakni surah kedua ayat ke-38. Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Adam alaihi salam supaya turun ke dunia, surah 2 ayat 38. Jumpa dah tuan. Macam mana bunyinya? Tak bunyi lagi. Kita jumpa dah. Wanahbitu minha jami'an. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Allah memberitahu, dan jikalau telah sampai kepadamu hidayah, yakni petunjuk. Kemudian Allah mengatakan faman tabi'a hudaya, barang siapa yang mengikuti petunjuk itu, kata Allah. Tentang Al-Quran ini untuk siapa tuan? Ada tuan? Untuk manusia itu, untuk manusia hidup ataupun manusia mati? Hidup. Tetapi jarang difahamkan Al-Quran ini untuk orang yang hidup. Tapi kembali kepada tadi, Allah mengatakan barang siapa yang memiliki dan ataupun mengikuti petunjuk, katanya, petunjuk hidayah. Apa kata Allah? Fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun, maka tidak ada pada mereka ketakutan dan apa? Dan duka cita. Tapi apa syaratnya untuk manusia tidak ada duka cita? Perlu mengikuti hidayah Allah Subhanahu wa taala. Begitu Allah firman di dalam surah Thaha, surah yang ke-20 ayat yang ke-123. Kita jumpa dah. Surah 20 ayat yang ke-123. 23. Surah 20 ayat 123. Apa kata Allah? Ayatnya lebih kurang dengan surah 2 ayat 38 tadi. Allah mengatakan fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba' hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Daripada dua ayat yang mulia ini, kita dapati kalimah huda itu diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah mengulang kembali barang siapa yang mengikuti petunjuknya, petunjuk dan hidayah. Fala yadhillu wa la yashqa, maka tidak akanlah mereka itu sesat dan tidak akanlah mereka itu menjadi golongan yang celaka. Kalau tidak ada hidayah, mesti sesat dan celaka.
untuk merealisasikan pula hidayah, bagaimana untuk manusia ini sampai kepada hidayah Allah. Allah mention suruh mengabdikan diri pada dia. Kemudian Allah beritahu bahawasanya ada hidayah. Bagaimana manusia ingin sampai kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala, dan ini kita mengatakan bagaimana untuk kita memahami konsep perjalanan ini. Perjalanan untuk manusia sampai kepada hidayah Allah Azza wa Jalla, yang mana Allah jamin la yadhillu wa la yashqa, tidak akan sesat dan tidak akan celaka kehidupan manusia itu. Oleh sebab itu, dua perkara yang Allah utuskan untuk menjadi format kehidupan manusia. Ini tuan-tuan perlu faham. Daripada zaman Adam alaihissalam sehinggalah Muhammad alaihi wassalatu wassalam, manusia diseru supaya mentauhidkan Allah dan memburu hidayah Allah. Dialog surah 2 ayat 38 tadi adalah dialog Allah kepada Adam supaya Adam mencari hidayah. Dan sampai kepada zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga manusia diseru untuk mencari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Baik, bagaimana untuk manusia sampai kepada hidayah Allah ini? Kata Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Fatir. Surah Fatir, surah yang keberapa tentang Fatir? Surah yang ke-35 ayat yang ke-24. Surah ke-35 ayat ke-24. Jumpa dah tuan. Betul surah Fatir? Surah 35 betul? Ayat ke-34 akhir ayat. Allah memberitahu wa in min ummatin illa khala fiha. Tak dengar tuan? Jumpa tak tuan? Illa khala fiha. Akhir ayat. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Tidaklah Allah mengatakan setiap umat daripada Adam AS sehinggalah Muhammad AS, melainkan Allah mengirimkan Rasul. Betul kan? Allah mengirimkan Rasul. Kenapa Allah kirimkan Rasul? Untuk membawa manusia tata cara bagaimana sampai kepada hidayah Allah SWT. Jadi satunya, bagaimana untuk kita sampai kepada hidayah ataupun petunjuk Allah Subhanahu wa taala adalah melalui jalan apa tuan? Jalan belakang. Jalan apa tuan? Mengikuti Rasul. Mengikuti apa tuan? Rasul. Betul tak? Tak, satu. Cara untuk manusia sampai kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala adalah dengan mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siapa beritahu kita tuan? Allah. Tuan-tuan tidak seronok apabila Allah beritahu kepada tuan-tuan supaya mengikuti Rasul, ataupun biasa-biasa sahaja. Baik. Kemudian yang kedua, perkara yang untuk memastikan manusia sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman di dalam surah Al-Hadid surah ke-57 ayat ke-25. Surah Al-Hadid surah 57 ayat ke-25. Kata Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitab, dan telah diutuskan kepada rasul-rasul kami itu bukti-bukti kebenaran, yakni mukjizat. Wa anzala ma'ahumul kitab, dan dibekalkan kepada setiap rasul alaihi wassalatu wassalam itu adalah Al-Kitab, yakni Al-Quran. Al-Quran yang anda miliki sekarang, Al-Quran. Jadinya untuk sampai kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala dengan dua perkara, iaitulah al-ittiba', mengikuti apa yang dibawa oleh ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mengikuti petunjuk Al-Quran. Ini perkara pertama bagaimana manusia memahami agama. Baik.
Dan apakah tugas para Rasul? Apabila Allah dah beritahu manusia perlu buru hidayah, kemudian untuk mendapat hidayah itu perlulah mengikuti Rasul dan mengikuti Al-Quran. Baik, apakah kerja para Rasul? Kerja para Rasul alaihi wassalatu wassalam, Allah berfirman di dalam surah yang ketiga, yakni surah Ali Imran ayat ke-164, atau dalam surah Jum'ah, surah 62 ayat yang kedua. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Betul kan? Surah Al-Jum'ah, surah yang kedua ketiga. Ayat yang serupa juga Allah berfirman dalam surah 3, surah Ali Imran ayat ke-164, "Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin." Tiga perkara utama menjadi agenda para Rasul sallallahu alaihi wasallam, iaitulah yang pertama, memberi wa yu'allimuhumul kitab, mengajar isi kandungan Alkitab, yakni Al-Quran. Betul tak betul? Kan? Jadi tugas Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah memberi pengajaran kepada manusia bagaimana format yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Tapi dengan hal itu kita lihat bagaimana ulama usul memberikan satu kaedah tentang ibadah dalam konteks ibadah. Dalam hal ibadah, satu kaedah yang diciptakan ataupun yang diberikan kepada ulama usul mengatakan al-aslu fil ibadati al-hadar. Hukum asal daripada ibadah itu adalah haram. Faham tak? Ataupun hukum asal daripada ibadah itu adalah imtina' ataupun mamnu'. Hukum asal daripada ibadah itu adalah haram. Apa maksudnya? Maksudnya manusia tidak boleh melakukan ibadah melainkan ada contoh ataupun format daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita tanya, kenapa anda solat? Ataupun kenapa anda berpuasa? Adakah puasa itu ibadah? Ibadah ataupun tidak tentang puasa? Ibadah. Tapi kenapa kita mengatakan ibadah dan kenapa kita berpuasa? Kerana ini perintah Allah Subhanahu wa taala dalam surah 2 ayat 183. Ya? Dengan sebab Allah memerintah dalam surah 2 ayat 183, kutiba alaikumusiyam, dengan sebab itu manusia melakukan puasa. Kenapa kita mengambil wuduk sebelum solat? Wuduk ibadah ataupun tidak? Ibadah. Kenapa kita lakukan? Sebab apa? Ada perintah daripada Allah Azza wa Jalla di dalam surah 5 ayat yang ke-6, "Idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila akhir al-ayat." Jadi manusia tidak boleh melakukan ibadah melainkan ada perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Betul? Baik. Kenapa kita mandi wajib? Dengan sebab-sebab tertentu. Haid, period, tubuh ataupun sebagainya. Kenapa kita mandi wajib? Mandi wajib ini ibadah ataupun tidak? Ibadah. Kenapa kita lakukan? Kerana ada perintah daripada Allah Subhanahu wa taala dalam surah 4 ayat ke-43. "Wala junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu." Ya, ini perintah Allah suruh mandi. Ya. Kenapa manusia melakukan haji pada musim haji? Ibadah ataupun tidak? Dari mana kita tahu ibadah? Perintah ada dalam Al-Quran, Allah suruh haji. Dalam surah apa tu? Ya? Dalam surah 2 ayat 196,
Allah mengatakan wa atimmu al-hajj wa umrata lillah. Jadi perintah Allah suruh manusia buat haji. Jadi manusia dalam syariat ini perlu adanya perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dilakukan ibadah. Ibadah tidak boleh dilakukan selagi mana tidak ada perintah. Faham tak tuan? Bolehkah apabila kita menyambut Maulid Rasul pada 12 Rabiul Awal, kita melakukan satu solat, iaitu solat Maulid Rasul? Boleh tak? Sebab apa tak boleh? Baik. Tidak ada perintah. Jadi itu yang dimaksudkan hukum asal daripada ibadah ini tidak boleh, jadi haram. Al-imtina' bil hadar. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah 42 Asy-Syura ayat 21. Daripada ayat ini para usuliyin membuat satu kaedah mengatakan bahawasanya hukum asal dalam ibadah itu adalah haram ataupun al-hadar atau al-imtina'. Atau apa firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syura 42 21? Cuba dah tuan. Syura 42 21. Am lahum syuraka'u syara'u lahum min ad-din ma lam ya'lam bihi Allah. Am lahum syuraka'. Apa am lahum syuraka'? Plural daripada syarik. Adakah daripada Allah Subhanahu wa taala itu partners, rakan kongsi ataupun ejeki? Ingat, setengah orang dia nak jadi ejeki program okey. Tetapi ada juga orang nak jadi ejeki Allah Subhanahu wa taala dengan membentuk agama-agama, ibadah-ibadah yang baru. Allah mengatakan, adakah orang yang ingin menjadikan aku ini rakan kongsi dalam hal agama untuk mensyariatkan perkara apa yang tidak aku izinkan? Allahu Rabbi. Maknanya apabila orang itu melakukan ibadah yang mana tidak ada perintah daripada Allah Azza wa Jalla, membawa maksud mereka ingin menjadikan partnership kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh. Boleh tak boleh? Kita lihat saja orang Syiah ataupun orang-orang yang lain, bagaimana tata cara ibadat mereka, perintah Allah ataupun perintah imam-imam mereka. Dengan perintah imam mereka. Kerana apa? Ibadah yang mereka lakukan itu tidak ada contoh ataupun format daripada Al-Quran maupun As-Sunnah. Betul tak betul? Hari ini bagaimana ibadah kita? Benarkah kita buat setiap perkara itu ada perintahnya daripada Al-Quran ataupun As-Sunnah? Ataupun manusia ini memahami agama bahawasanya agama ini dilihat daripada majoriti, apabila majoriti lakukan maka kita lakukan. Ataupun kita benar-benar memahami apa yang kita lakukan ini adalah perintah daripada Allah dan Rasul. Ataupun katakan, kenapa kamu buat? Semua orang buat, maka saya buat. Kalau begitulah kata-kata anda untuk memahami agama, perkara ini agak serius dan bahaya. Perkara ini serius dan bahaya. Baik, kita pergi kepada kaedah yang kedua, iaitulah al-hukm fil al-asl fil adat awil asya' al-ibahah. Hukum asal daripada setiap adat ataupun setiap perkara di muka bumi ini adalah harus. Tadi dalam ibadah apa dia? Hukum asal dalam ibadah haram. Maknanya tidak boleh lakukan ibadah melainkan ada perintah. Alhamdulillah. Tetapi dalam hal adat ataupun dalam hal kehidupan sosial kita hari ini, kaedah itu terbalik. Hukum asal daripada setiap perkara itu adalah harus. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah surah 2 ayat yang ke-29. Ayat ke-29. Kata Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah dan Allah menciptakan segala perkara di dalam bumi ini untuk kamu. Jadi segala perkara, segala benda yang Allah ciptakan ini adalah untuk kita. Tentunya sahaja dalam hal dunia ini, perkara yang haram itu sedikit berbandingkan dengan perkara yang haram. Baik, apa hukum makan apple? Harus. Apa hukum makan ayam? Harus. Tak dimention pun Ustaz. Itu dikatakan semua. Melainkan ada larangan. Kan? Apa hukum makan ketupat panas ke, masih minyak ke, masih dagang ke?
Kenapa kita katakan harus? Kerana tidak ada larangan. Ya, tidak ada larangan. Tapi apa hukum minum arak? Haram. Allah larang. Apa hukum makan babi? Haram. Kerana apa? Allah larang. Allah perintah kalau perintah makan babi ke larang apa begitu? Larang kan? Allah larang makan babi. Dalam hal makanan, Allah menitik beratkan halalan thayyibah. Ini dalam surah 2 ayat 168, dalam surah 2 172, dalam surah Mu'minun, dalam surah 33, dalam ayat 51. Baik. Kita pergi kepada seterusnya. Ini sampai pukul berapa tuan? 9 ke 10? Sampai pukul berapa? Tidak ada yang tidur. Kalau ada yang tidur, saya nak seluruhkan suara saya sikit lah. Takut ganggu. Sampai pukul berapa? 7. Baik. Dan demikian itulah Abdullah bin Mubarak mengatakan minallah at-tashri' wa 'ala an-nabiy at-tabligh wa 'alaina at-taslim. Apa maksudnya itu? Daripada Allah itulah pensyariatan dan ke atas Rasul itu penyampaian. Maknanya di sini Rasulullah SAW tidak membuat agama sendiri, melainkan disampaikan pensyariatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Taib wa alaina madza dakhalna nahnu? Apa yang kita punya kerja? Kita punya kerja betul tak? At-taslim. Menerima apa? Apa yang dibawa oleh Rasul. Ini dalam konteks ibadah. Menerima apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hari ini benarkah kita mengikuti Rasul ataupun sebagainya? Ikut ataupun tidak, tuan-tuan? Alhamdulillah. Baik. Kerana perkara ini amat serius, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa surah yang keempat ayat ke-65. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Fala wa rabbik la yu'minun." Apa kata Allah? Allah bersumpah dengan zatnya, dengan nama dia, "Fala wa rabbik." Wa rabbik di sini. Allah itu jarang bersumpah dengan nama dia, dengan diri dia. Melainkan dalam Al-Quran ada 4 perkara dia Allah sumpah dengan diri dia. Ada pun yang lain Allah bersumpah dengan makhluk dia, Wad-din, Waz-Zaitun, Wasyams, Wad-Duha. Tetapi dalam hal ini, dalam surah An-Nisa ayat 54 ini, 65 ini, perkara yang serius, Allah mengatakan fala wa rabbik, dan tidak dengan Tuhanmu wahai Muhammad. Allah bersumpah dengan apa? Dan tuan-tuan boleh baca dengan sebab apa sebab turun nuzul. La yu'minun, tidak beriman seseorang itu, kata Allah Subhanahu wa taala, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Ini yang dikaitkan dengan apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Mubarak. Kerja manusia adalah at-taslim, menerima apa yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan ayat ini Allah mengatakan wa yusallimu taslima, dan menerima apa yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak, la yu'minun. Allah bersumpah dengan maknanya perkara yang serius. Perkara yang serius. Begitulah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis Nawawi hadis 40 Nawawi, akhir-akhir hadis yang ke-41, tidak salah, hadis ke-41. Hadis ke-41 Imam Nawawi ada bawa kitab Imam Nawawi, tak ada. Nanti dicek saja. Hadis yang ke-41, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu tab'an lima jitu bih. Tidak beriman setiap seorang daripada kamu melainkan hawa nafsunya, akal fikirannya, seleranya tunduk dan patuh terhadap apa yang aku bawa. Akal fikiran manusia perlu tunduk kepada apa yang Rasulullah SAW. Kalau tidak beriman dia, kata Rasulullah SAW.
Jadi setengah orang apabila kita memberikan penjelasan, memberikan penjelasan ibadah begini, orang agak kadang-kadang orang ini dia turn away sedikit, mengatakan apa salahnya benda baik kan? Allah boleh dengar begitu? Benda baik, tidak ada contoh ya akhi. Apa salahnya benda baik? Boleh ke tuan-tuan? Boleh ke begitu? Ataupun kita kembali kepada hukum asal tadi, apa hukum asal? Haramkah harus dalam ibadah? Haram. Tetapi apabila orang mengatakan benda baik ini, boleh ke sudah kontradik di sini? Maka boleh ke diberi alasan benda baik? Ataupun tidak boleh? Boleh ataupun tidak tuan-tuan? Tidak boleh. Imam Syafi'i sudah menjawab, "Lau kana khairan lasabaquna." Kalau perkara ini baik, sudahlah mereka dahulu mengikuti, mendahului daripada kita. Imam Syafi'i, yani para sahabat dan Rasulullah SAW telah mendahului daripada kita. Jadi hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, dalam hal memahami agama, dua perkara yang perlu diikuti, iaitulah yang pertama, ibadah ini perlulah diformatkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui Rasulullah SAW. Faham tak tuan-tuan? Boleh tak buat ibadah yang tidak ada disyariatkan dari Allah Subhanahu Wa Taala? Tak boleh. Ada tak dia buat? Ada tu. Ada tak ada tak? Sebiji dah 100% dah ikut Rasulullah SAW ataupun tidak? Bagaimana hubungan kita dengan Al-Quran? Apa hukum kita mengikut Al-Quran itu? Pasal tema ini Al-Quran. Kalau satu program itu temanya bunga, nescaya kita lihat bunga banyak. Tapi bila program ini temanya Al-Quran, kita tidak nampak Al-Quran banyak. Dan Allah malam kita husnuzan kita katakan positif mereka sudah hafal Al-Quran. Allah berfirman dalam surah Al-An'am, surah yang ke-6 ayat 155. Surah 6 155, apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uh. Dan Al-Quran ini diturunkan kepada kalian mubarak, fattabi'uh, maka ikut Al-Quran. Bukan ditemakan sahaja, Al-Quran ini diikut, bukan dilakukan sahaja. Fattabi'uh, hadha amr. Ini adalah perintah amar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-amr tufidu wujub. Perintah amar ini membawa kepada apa hukum amar perintah Allah? Wajib atau sunnah? Wajib. You have no choice. Mesti ikut Al-Quran. Fattabi'uh. Wattaqu la'allakum turhamun, dan bertakwa mudah-mudahan kalian ini dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi saya ulangkan bahawa Al-Quran ini bukan sekadar ditemakan, bukan digunakan sebagai pedadal. Apabila ada hantu dipanggil saya untuk naik ke tingkat ini dan tingkat itu, menghadap hantu, dan saya selalu mengatakan orang hantu ini suka kepada hantu, untuk supaya hantu jauh kepada kita kena tukar kehantuan kita. Saya datang, ada orang datang kejut, bawa air mineral. Tak apalah, air ini dia biasa. Kemudian dia bawa pula pensil pembaris. Saya kata, kenapa ya Ustaz, tolong baca Ustaz. Baca apa? Ni anak saya nak impresa. Wallahualazim, saya kata, kalaulah perkara ini berkesan nescaya anak-anak saya semua ceria. Anak saya belum tentu ceria lagi, kan? Dan Al-Quran ini bukan tujuannya itu. Ittiba' Al-Quran, kita ikut Al-Quran. Bukan tujuannya suruh ditiup-tiup pada pensil, tiup-tiup pada ayat, tiup-tiup pada kertas. Subhanallah. Astaghfirullahaladzim, mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Bukan juga Al-Quran ini digunakan apabila orang sudah mati. Dan ini yang kita lihati, apabila sudah mati, dia orang baru masing-masing buka Al-Quran. Seolah-olah Al-Quran ini diturunkan untuk si mati, bukan si hidup. Hidup buat apa? Tidak buat apa, enjoy saja. Astaghfirullahaladzim, Rabbana ighfir lana, mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Dalam Facebook ada satu banner dibaca dulu, saya selalu kita buka. Banner itu ditulis Ustaz Ayam. Ustaz Ayam. Ustaz Ayam. Ustaz
Ustaz ayam. Kenapa Ustaz ayam? Dia jual ayam. Dan apa bezanya ayam dia dengan ayam-ayam pasar lain? Ayam dia sudah digelombangkan dengan gelombang Al-Quran. Allah Rabbi ayam pun pening teman-teman. Bagaimana Al-Quran ini diturunkan untuk ayam pula? Subhanallah. Dan dengan sebab itu mungkin dijualkan ayam ini sedikit mahal daripada kedai-kedai Aceh ataupun kedai-kedai Bangladesh. Dan apa sudah digelombangkan dengan Al-Quran? Ya akhi, Al-Quran ini diturunkan untuk kita, untuk diaplikan dalam kehidupan kita. Bukan untuk ayam, bukan untuk ayam, bukan untuk pensiun, bukan untuk pembaris, bukan untuk orang mati, untuk kita. Ya. Apa yang malangnya? Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran kepada kita di dalam surah 2, surah Baqarah, surah 78. Surah 2 ayat yang ke-78. Dah jumpa tuan? Surah 2 ayat ke-78. Allah Subhanahu wa taala menempelak golongan-golongan ahlul kitab ataupun Yahudi. Dengan sebab apa? Apa kata Allah? Allah mengatakan mereka itu, golongan mereka itu Yahudi dahulu, kenapa menjadi bangsa yang terlaknat dan terkutuk? Wa minhum ummiyun la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa inhum yadhunnun. Sebab ini bangsa Yahudi menjadi bangsa yang terlaknat dan terkutuk. Dan daripada golongan-golongan mereka itu ummi. Apa ummi? Buta huruf. Kita katakan buta huruf, tidak kerti baca, tidak kerti baca lah. Itu apa kita faham definisi ummi. Golongan Yahudi tidak memahami Alkitab. Ummi. Adakah orang Yahudi tidak baca? Saya rasa tidak. Orang Yahudi boleh baca. Kemudian kata Allah, ummi, kemudian apa? La ya'lamuna al-kitab, mereka tidak memahami Alkitab. Allah, Yahudi menjadi bangsa yang paling laknat kerana tidak memahami Taurat mereka. Taurat mereka itu tidak faham. Illa amani, melainkan apa yang difahami itu adalah satu sangkaan ataupun kesalahan yang tidak betul. Mereka memahami dengan cara yang salah Alkitab. Dan mudah-mudahan kita tidak salah memahami Al-Quran. Sebab itu kita katakan Al-Quran ini bukan turun ayam habis semuanya. Allah. Bangsa Yahudi menjadi bangsa yang terkutuk dan terlaknat kerana sebab apa? Mereka ummi dan tidak memahami Alkitab, melainkan mereka memahami dengan sangkaan mereka. Mereka memahami dengan sangkaan. Sebab itu para ilmuwan juga perlu berjaga-jaga. Dia tidak boleh mengatakan, Ustaz, apa hukum ini ibadah begini? Saya sangkalah. Ini bahaya. Boleh lah. Sangka-sangka ni tak boleh. Suka-suka tak boleh. Agama ini bukan hak dia. Dia tidak ada otoriti untuk menyuka-yukakan agama ini. Apa Ustaz? Saya tak silap saya lah. Ini adalah gambaran golongan-golongan yang dilaknat, golongan generasi Yahudi. Kenapa? Mereka mengatakan tak silap saya dan saya sangka, saya rasa. Sehingga kan menafsirkan Alkitab ini dengan penafsiran yang batil. Allah Rabbi. Baik, kembali kepada Al-Quran dan manusia Islam sekarang ini. Allah mengatakan mereka itu ummi. Yusuf Al-Qaradawi mengatakan al-ummi di sini membawa maksud membaca Al-Quran tetapi tidak faham. Ini juga ummi. Ummi tak kita ni? Ummi. Kerana apa? Baca tetapi tidak tahu apa yang dibaca. 2 kali 7 saja dengan dia. Subhanallah. Mudah-mudahan Allah memberkati kita, tuan-tuan. Allahumma rabbana ighfir lana ya Rabb. Kemudian Allah menegur orang Islam. Allah menegur. Allah warning kepada orang Islam. Allah memberi teguran kepada orang Islam di dalam surah Al-Hadid, surah 57-16. Ini teguran Allah kepada kalian semua dan kepada kita semua. Sila lihat tuan-tuan, surah 57 Al-Hadid ayat yang ke-16. 57-16. Teguran Allah Subhanahu wa taala supaya difahamkan. Kata Allah apa?
Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitab min qabl fadhala 'alayhim amad faqasat qulubuhum. Allah kata apa? Belum sampaikah lagi masanya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk hati mereka mematuhi peringatan dan pengajaran Allah serta mematuhi kebenaran Al-Quran yang diturunkan kepada mereka. Dan janganlah pula mereka menjadi seperti orang-orang yang telah diberikan kitab sebelum mereka. Setelah orang-orang itu melalui masa yang lanjut, maka hati mereka menjadi keras. Kan? Tadi kita bacakan dalam surah 2 ayat 78, Allah mention orang Yahudi ataupun orang Nasrani ini mereka tidak faham Al-Quran. Kan? Kemudian dalam surah Al-Hadid surah 57 ayat yang ke-16 ini Allah ingatkan kita, janganlah jadi macam mereka yang dahulunya mereka ada Alkitab tetapi lama-kelamaan hati mereka menjadi keras, tidak mau dengar Al-Quran langsung. Apabila dibacakan firman Allah, okey, macam itu saja. Allah, kan? Nyaris-nyaris kita ni tuan-tuan sama dengan golongan ahli kitab. Boleh tuan-tuan? Bagaimana kita? Sebab itulah kembali kepada surah 20 ayat 123 tadi, Taha, untuk kita lihat sedikit. Kita katakan nas sedikit lagi. Surah Taha surah 20 ayat 123, Allah mengatakan apa kata Allah? Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba. Betul tak? Saya baca ni ke saya di dua je. Saya salah baca ataupun Quran salah cetak? Yang mana betul? Faman ittaba. Betul, faman ittaba hudaya fala yadhillu wala, banyak lagi bunyi tu. Fala wala yashqa. Baik, kita kembali pada awal bicara tadi. Allah menceritakan barang siapa yang mengikuti hidayah Allah tidak akan sesat dan tidak akan celaka dia. Betul tak betul? Baik, kita pergi kepada ayat seterusnya 124. Tengok ayat seterusnya 124. Baik, di sini mengatakan manusia apabila mengikut Al-Quran hidupnya selamat. Tetapi kalau dijadikan Al-Quran ini untuk ayam, selamat tak hidupnya? Ayam tu dah selamat. Ayam tak ada Al-Quran pun dia selamat. Ingat? Tak ada. Okay. Ni ayam ni apa Islam? Masuk surga. Ni ayam ni mana? Ni New Zealand ni akan neraka. Ke gitu? Baik. Allah mengatakan barang siapa yang mengikuti petunjuk Allah, yakni kita dah bahaskan apa itu petunjuk, mesti melalui Rasul dan mesti melalui Al-Quran. Itu petunjuk. Bukan kita pergi bertapa di bukit mana, di kampung-kampung mana. Kenapa bertapa? Cari petunjuk. Ini boleh. Kan? Boleh ke petunjuk kita tuan? Macam mana cari petunjuk? Pergilah bertapa di bukit-bukit sekalian. Pergilah berguru dengan sekian begini. Untuk mencari apa? Petunjuk. La, ghalat. Ini satu kefahaman yang salah. Jangan salah. Allah mention hidayah perlu diikuti. Bagaimana? Melalui dua jalan, iaitu Rasul dan Alkitab. Dan kita sudah bahaskan tadi kan, tidak Allah mengutuskan setiap umat ini melainkan ada Rasul. Dan Allah cerita dalam surah yang lain, Allah mengekalkan kepada setiap Rasul itu Alkitab. Kenapa pergi gua? Baik, habis 124. Apakah kenapa kalau kita tidak mengikuti Al-Quran, apa bencana dan bahaya yang kita akan dapat? Kan? 124. Apa kata Allah? Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah Rabbi. Dhanka itu saja sudah membawa maksud yang kita dengarkan gerun. Barang siapa yang berpaling daripada mengingati. Sedikit lagi tuan-tuan, dia kata panjang lagi. Barang siapa yang berpaling daripada Al-Quran, kata Allah Subhanahu wa taala,
fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka kepada dia kehidupan yang sangat sempit. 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 Betul ke dhanka itu? Tafsirannya sempit. Sempit. Problem, masalah. Dan hari ini kita lihat umat yang paling banyak masalah adalah umat apa? Umat Islam. Umat yang paling banyak masalah umat apa? Kenapa? A'rad, i'tirad, mereka tenui daripada Al-Quran. Manusia yang dianggap teroris siapa? Islam. Manusia yang kotor siapa? Islam. Yang penipu siapa? Islam. Kenapa? Yang miskin siapa? Islam. Yang banyak masalah? Islam. Kenapa? Mereka tenui daripada Al-Quran. Allah mengatakan problem, dhamka, masalah. Sebab apa? Generasi ini bukan generasi Quranik, tetapi adalah generasi yang apa tuan-tuan? Kronik. Kronik. Boleh tuan-tuan? Tidak cukup itu kata Allah Subhanahu wa taala, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan kami akan bangkitkan mereka-mereka ini yang berpaling daripada Al-Quran, tidak mengikut Al-Quran, ikut orang ramai atau ikut siapa-siapa. Dibangkitkan orang-orang seperti ini dalam keadaan buta. Kemudian dah buta tu pandai pula cakap dengan Allah tu. Ayat yang seterusnya apa dia kata? Qala rabbi lima hasyartani a'ma. Wahai Tuhan, kenapa kau bangkitkan aku dalam keadaan buta, wa qad kuntu basira, sedangkan di dunia aku syahid. Kan? Kata Allah apa? Kadzalika atat ayatuna fa nasitaha wa kadzalika yawma tunsa. Dahulunya aku bagi Al-Quran di dalam dunia ini untuk hidup, tetapi engkau tidak ikut Al-Quran, tidak faham dan tidak patuh pada Al-Quran, dan hari ini aku lupakan engkau. Boleh tuan-tuan? Jadi mudah-mudahan kita mencari hidayah Allah. Dan slot saya besok ada lagi tuan-tuan. Jadi mungkin kita akan sambung dengan slot yang besok. Mudah-mudahan kita faham agama ini. Kita minta ampun daripada Allah Subhanahu wa taala untuk ummah ini, dan kita meminta supaya ummah ini kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah untuk kejayaan umat Islam. Umat tidak akan berjaya sebagaimana umat yang melanggar Al-Quran dan Sunnah. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan jazak pada Fadil Ustaz Haji Syahriza bin Kamaruzzaman di atas kuliah yang